Oke, okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jadi ini pagi pertama kami di Bumi London, eh, di Bumi UK, di dalam bilik hotel lah. Jadi kita nak bagi tahu apa yang kita breakfast pada pagi ni. So kita makan apa yang ada lah. Yang bawa di Malaysia, kita bawa mi sedap. Kita ada bawa roti butterscotch dan ada dua roti ikan bilis kat sini. Dan minum air mineral saja. Apa tunggu lagi? Jom kita breakfast. Bismillah. Okay. Pagi ni kita perkena kopi Old Town. Hazelnut. Ni dah. Di Bumi London. Ni actually adalah makanan-makanan, bekalan makanan lah sepanjang seminggu ni. Kita susun elok-elok balik. Kalau tak susun nanti kan, macam ni, jadi tak makan lah apalah kan. So bila susun macam ni, kita tahulah kita nak kena habiskan semua ni. Okay, kita layan dulu Old Town Hazelnut. Ya, minum dulu. Okay, assalamualaikum. So untuk pagi ni kita jalan-jalan dulu kat bandar kota London lah. Okay, kita pergi naik tube dulu. Jom. Okay, ni pemandangan di sekitar hotel kita. Kat sini pun ada hotel lain. So, ni di waktu pagi ya. Hari Ahad. So, kat sini pemandangan di kawasan Earl's Court. Okay, jom kita gerak. Okay, ni pagi dalam pukul berapa? 9 lebih. 9.45 pagi. Sekitar kawasan Old Scott. Cari sekejap skin moisturizer sebab kulit dah mula mengering. Kita pergi kat farmasi sini lah. So hari ni kita naik district line untuk pergi ke Westminster. Okay, jom. Okay, so kita naik eastbound platform 1 and 2. Jom. No, Piccadilly is go to the East London. So kita tunggu sekejap kat sini untuk tunggu train kita untuk ke Westminster. Sampai dah stesen Westminster. Jom kita menuju ke Big Ben dan Parlimen dan sebagainya lah. Jom. Okay, kita dah sampai dekat stesen Westminster. So ni ada tarikan-tarikan main attraction kat sini lah yang biasa dikunjungi. Okay, jom kita gerak. Okay, sekarang ni kita dekat mana? Okay, Westminster ni terletak main attraction kat London lah. Contohnya ni, London Eye. Okay. Okay, so ni sekitar dia lah. Bangunan sekitar dia. Dan yang paling main attraction kat sini adalah itu dia, Big Ben Tower. Dan sebelah dia, House of Parliament. Yeah. Okay, assalamualaikum. So dekat sini kita dah sampai kat satu tempat yang mana menjadi tarikan para pelancong di London, iaitu di Westminster. So inilah kawasannya.
Kat sini ada tarikan menara Big Ben lah. Okey. Train dekat sana tadi kan? Sana ada stesen tube kan, underground, Westminster punya stesen. Ni Westminster Pier. Nak naik cruise ke kat sini lah. Okay. Okay, tu dia river cruise. Menyeberangi sungai Thames. Okay, Thames River. So kat sana ada Millennium Bridge. So kita akan lalu lepas ni ya, semua ni. Okay, jom kita teruskan. Stay tuned. Ini sekitar kawasan London Eye. Gondola. Okay. Ini antara attraction yang boleh pergi Sea Life London Aquarium. Dia itulah macam aquaria lah dekat KCC. Harga dia nampak tu. £32. Oh, nak masuk memang kena puasa dululah. Okay, kat sini pun ada Shrek Adventure. Ni pun antara tarikan lah, siapa yang minat Shrek Adventure. Ni kartun Shrek ni yang minat boleh masuk dalam ni lah. Saya lalu saja. Semua sebab berduit, pakai duit. Ni London Eye. Ni keadaan pada waktu pagi hari Ahad. Ada kedai. Ada kedai. Ni macam apa ni? Mantu ke apa? The London Dungeon. Macam rumah hantu lah. Rumah hantu London. Rumah hantu. Rumah hantu pun harga dia berhantu lah. Ui. Jalan lah dulu. Okay. Ni yang tinggi ni London Eye. So kita jalan lagi. Ini dia, dia tengah berpusing. Nampak dia slow pusingnya. Ni London Eye ni. Kawasan sekitar London Eye. Cari makanan. Sorry, saya tak ada roti. Okay. So dekat sini, dekat London sekarang ni, orang kata apa, dia punya weather lah, cuaca dia amat baik lah. Tapi sejuk, sebab dia musim autumn. Dia nak masuk pada autumn lah, bulan 11 ni. So bulan sejuk, dalam tempoh 11 ke 12 tu dia nak masuk peralihan musim sejuk. Macam tu lah. Parlimen yang ni, ni Big Ben. Ni yang selalu orang tengok tu kan, jam tu. Ni dia buat silent ni. Biri tegak semua nampak. 1 minute silent. Ni dia sebab kenapa tadi 2 minit semua senyap je kan. The London Eye will be holding a 2 minutes silent at 11 AM today. Sebab apa tu? We will fall silent during this time to reflect on the service and sacrifice of all those who have given so much for us. Inilah sebabnya. Welcome to Jubilee Gardens.
Garden lah yang ada berdekatan dengan London Eye, berdekatan dengan apa, Big Ben. Macam-macam lah, nak baring-baring boleh nampak, nak baring-baring boleh, burung pun ramai kat sini, burung ni nampak tu, burung-burung nampak, pokok-pokok pun nampak mula mengoren, mengering. Okay, ni kat mana ni? Jubilee Garden. Nampak ni kawasan sekitarnya, burung-burung. Jom kita menuju ke Millennium Bridge. £3 naik kuda pusing-pusing. Dia sekitar kaki 5 sebelah Sungai Thames. So kita naik jambatan kejap. Okay, sekarang ni ada di mana? Golden Jubilee Fountain. Okay, Golden Jubilee Bridge. Oh silap, sini bukan Millennium Bridge. Millennium Bridge depan lagi. So ni kawasan atas dia. So dekat bawah ni ada macam, ada jual-jual lah souvenir, apa-apa ada kat bawah ni. Atas ni landasan kereta api, train lah, bukan tube eh, ni train. Okay, Golden Jubilee Bridge ni, dia ni memang pemandangan dia dekat ni lah, pemandangan Big Ben, Parlimen dan juga London Eye, pemandangan dia. Ada orang tu bagi laluan, bagi laluan. Bomba nak lalu tepi-tepi. Bomba tu wey. Bomba nak lalu. Fireman. Okay, thank you. Ni dia kedai-kedai yang bawah. Apa ni? Golden Jubilee Bridge tadi. So kalau kata nak cari mana yang hala, kena cari lah. Ada, dia akan bagi tahu. Kalau hala dia akan bagi tahu. Okay, dekat sini pun ada jalan-jalan bawah ni, ada macam kedai buku, kedai buku-buku lama macam tu lah, frame-frame. Nampak ada buku-buku. Dia ada jual lah buku-buku, macam buku-buku lama sikit kan. Apa ni, ada buku-buku Pogba. Macam lah ada dekat bawah ni, kaki 5. Kat tepi ni ada National Theatre. National Theatre. Theatre ni lah. Macam theatre-theatre kat sini, main kat sini lah kot. Okay, ni nama dia Queen's Walk. So daripada Queen's Walk ni, dia boleh menyampaikan kita ke apa ni, London Bridge dengan Tower Bridge. Kena jalan lagi. Sini kalau jalan, dia rasa tak letih sebab sejuk kan. Jadi tak berpeluh, tak letih, tahu-tahu dah sampai. Dia relax, layan, tahu-tahu sampai. Ni ada kedai tepi kat Queen's Walk ni, ada chocolate fish, ada chocolate, kedai art-art semua. Chocolate.
dekat Queen's Walk ada kedai souvenir banyak kat. Setakat ni tengok je lah. Kalau kata yang ada halal tu, ingat nak try lah. Baik makan daripada naik lang, adalah sampai di bajet naiklah landai. Tapi saya suka makan. Tadi beratur panjang. Satu lagi itulah lah, beratur panjang kan. Boleh lah. Setelah jalan letih-letih, lapar pula. Jom kita makan dulu chicken tikka wrap. Besar lah kalau tengok ni. Besar, besar juga harga, harganya. Tapi ni makan tengah hari lah. Okay. Ni hot. Yang ni hot sauce. Ni hot sauce ni sweet, sweet chili. Sweet Cheshire cheese. That's quite crispy. Okay, so kita unwrap. Unwrapping this chicken tikka. Sedang stick dia balut. Ni balut. Balut tebal nampaknya. Cuma kita tengok apa kat dalam macam mana rupa dia. Dekat tepi Queen's Walk ni memang ada lah yang halal. So kena tengok lah. So lama nak buka ni wrap dia ni. Tebal sangat. Oh, nampak tu. Masya Allah, chicken tikka. Chicken tikka ni, betan. Kenapa dia tikka tu? Tak tahulah, dia macam macam ayam berempah lah. Isu macam tu lah kot. Okay. Very good. Okay, ni rupanya rasanya macam makan roti dengan ayam tandoori lah. Sedap, sedap. Yang kari-kari yang rempah. Ni yang hot chili. Ni yang sweet chili. Makan sambil menikmati pemandangan di Sungai Thames. Okay, layan dulu. Sini jual gula-gula, ada coklat, gula-gula, sweets, semua ada kat sini. Boleh jogging-jogging kat tengah ni. I come to Ozo Tower. Takes a week hard to just give up. Been training for words to find that you don't mind if I live or die. Came as a big surprise. You say you're okay, but your mind's away. I don't care if you leave or stay. Maybe every day and night. Sejuk dia. Menusuk muka. Tengok, sanggup pakai apa, sarung tangan. Sebab sejuk, sejuk sangat. Kalau ada salji ni tak tahu macam mana kan. Kawasan ni macam acah-acah laut je. Tapi sungai ni sebenarnya, Sungai Thames tadi. Sungai Thames.
tengok ni. Makcik ni bagi makan. Angsa apa ni? Swan ke? Swan. Swan kot. Ha. Ni anak dengan suami dia pun sama. Tolong. Okay, ni pula tempat apa? Tempat nak tengok art-art lah. From around the world. Ha. So, ni kat sini tempat dia. Tate Modern. Okay, ni kat sini Millennium Bridge. Ha, ni baru betul Millennium Bridge. Tadi bukan. Okay. So, ni lah pemandangan dia. Tu. Pemandangan dia, nampak bangunan. Ikonik. Belah tengah tem ni. Tak ingat pun apa. Inilah atas ni. Ni Millennium Bridge. Dia menara The Shark. Nampak tu sumber hawan. Ada gereja lah dekat dengan depan ni. Ni dia kapal perang, museum kapal perang HMS Belfast. Museum dia. Okay, ni kawasan kat sini pula. Dekat dengan Tower Bridge. Tower Bridge kat sebelah ni. Ni Christmas punya apa entah. Busa dia. Saya pun tak tahu. Ini busa dia lah. Sebelah tu ada kapal perang tadi. Macam bangunan-bangunan moden. Okay. Okay, kat sini Tower Bridge. Okay, Tower Bridge kat sini. So, ni pemandangan di sekitar dia. Tengok tu, ni architecture jambatan Tower Bridge. Kita kat Malaysia pun ada satu yang jenis apa ni, drawbridge ni yang boleh angkat ni bila kapal nak lalu. Okay, sekarang kita berada dekat Tower Bridge. Inilah keadaan di atasnya. Ramailah pengunjung-pengunjung yang datang atas ni nak bergambar. Setelah jauh berjalan kaki, you've arrived. Kita nampak ada satu masjid. Markazi masjid. So kita pergi kat masjid entrance. Kita tu inilah solat. Okay. Okay, alhamdulillah. Kita dah singgah sekejap tadi dekat Masjid Markazi. Dekat ni East London eh. London belah timur kan? East. Timur. Jadi sekarang ni kita heading to the rumah kita balik lah. Dekat
All Scott. Okay, jom. Alhamdulillah, dah buat solat ya tadi. Tapi tu lah, kena tazkirah sikit lah dengan jemaah dekat apa, jemaah tabligh dekat musola tu, dekat pusat Islam tu. Dia kata apa, awak ada join tabligh dekat Malaysia kan, ada tabligh yang besar tu. Saya rasa yang kat si Petaling tu lah kan. Awak ada join ke? Cakap lah ada lah sikit-sikit dulu. Okay, lepas lah. Sekejap sikit cerita lah kat ni, apa, Masjid Markazi tadi. Situasi petang yang dekat nak malam lah, macam pukul-pukul nak dekat maghrib lah. Depan ni nak maghrib lah. Okay, so matahari nampak ke depan, nampak cantik lah suasana kat sini. Okay, so kita balik semula ke base kita kat Mowbray Court. A few moments later. Sekarang kita kat Cleopatra Restaurant dekat Earl's Court. So apa yang kita makan malam ni adalah daging shawarma dengan nasi. Daging shawarma apa ni? Ayam lah, ayam. Daging ayam dengan fries. Jom kita makan sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Chelsea. Okey, itu saja perjalanan kita untuk hari ini. Jadi itu sajalah, kita pergi kepada hari esok pula. Untuk hari kedua kita berada di London. Jadi sama-sama like, share dan subscribe. Okay, assalamualaikum.